Seorang lelaki bisu dan dua wanita ditahan bersama-sama 2.6 tan daun ketum yang disorok di dalam plastik hitam dalam serbuan di belakang sebuah rumah di Kampung Chong dekat Sik Kedah awal pagi tadi. Serbuan dilakukan bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis daerah Sik kira-kira jam 12.15 tengah malam hasil makluman awam. Ketua Polis Daerah Sik, Deputi Superintendent Abdul Razak Osman berkata ketika serbuan, ketiga-tiga suspek dipercayai baru selesai membungkus daun ketum. Kesemua suspek cuba melarikan diri namun berjaya ditahan. Daun ketum berkenaan dipercayai diperolehi dari kampung berhampiran termasuk di sekitar kampung tempat rampasan dilakukan. Siasatan awal mendapati semua daun ketum ini mahu dibawa ke ibu negara untuk dipasarkan. Nilai daun ketum yang dirampas dianggarkan RM156,000. Semua suspek bekerja kampung dan dipercayai aktif melakukan kegiatan ini sejak setahun lalu. Ketiga-tiga mereka ditahan reman selama 4 hari sehingga Sabtu ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 30-3 Akta Racun 1952.